untuk Hafiz daripada Bukit Katil. Alah-alah, kau katilkan awal. Alamak, betul ke? Kami awal kan? Kenapa nama Bukit Katil tu? Saya pun tak tahu. Adik pun tak tahu. Jika kau ada rasa sangsi tentang kereta, boleh saja kamu buka program saya untuk semua. Jom, bersama dengan Cik Degan ada satu yang Cik cinta menarik daripada Bukit Katil. Bukit Katil lah, Bukit Katil, babe. Kau tengok, babe. Orang Bukit Katil, Melaka, jumpa Cik Degan ada. Ni, dia berbisik dengan Fira, isteri kesayangan dia. Lepas tu, jom kita cerita dengan Hafiz ni. Assalamualaikum, Dik. Nama-nama? Hafiz. Umur muda ni kau sendiri. Berapa umur kau ni? 24. 24, babe. 24, first time pakai kereta. Hari ni terus bersama dengan Cik Degan ada. Duduk di Melaka, satu Melaka dia dah pusing. Pusing. Semelungnya tak lolos. Kenapa satu Melaka tu dah banyak buat loan kan? Lepas tu loan tak lolos, kenapa? Tak pasti, dia orang tu lost. Terus tak ada apa, respon semua. Dia tak ada respon, babe. Anak dia merotak-rotak nak naik kereta. Sabar dia, slow. Isteri kesayangan, nama apa tadi? Fira. So anak tu anak yang pertama ke? Ya, anak pertama. Muda sangat kahwin, umur berapa kahwin? Umur 20. 20 babe kahwin? Aku 20. Main bola hari ni. Dia Berbola. Oh, kahwin awal lah. So macam mana kahwin awal? Seronok ke tak seronok? Seronok lah. So dah dapat anak lagi seronok lah. Bergonyok-gonyok kau kan. Jom kita bersama dengan adik Hafiz. Umur dah 24, satu kereta di belakang saya. Dah apabila tempat lain pergi, dah bayar booking tu, tak apalah kita tolak. Tapi tak cerita yang tak lulus tadi tu. Kenapa terinspirasi untuk datang jumpa Cik Deng Kanada? Kenapa ni? Sebab saya rasa kalau boleh nak buat loan sekali tu je lah. Terus lulus lah. Tanya kawan recommend kat sini. Oh, kawan, siapa nama kawan tu? Razak. Abang Razak. Aku ingat ke Halim. Rupanya Razak dia. Kadang kita tengok orang tu pakai songkok, pakai kopiah, kita fikir dia Halim, padahal dia Razak. Jom kita tengok dulu daripada langit turun ke bumi. Hasil berkenalan dengan abang adik Razak kita. Akhirnya dia kata Halim, rupanya Razak rupanya. Ting-ting-ting, kita tengok daripada langit turun ke bumi. Berapa yang ada untuk Hafiz daripada Bukit Katil? Alah-alah, kau katilkan awal. Alamak, betul ke? Kami awal kan? Kenapa nama Bukit Katil tu, Dik? Saya pun tak tahu. Adik pun tak tahu? Aduhai, okey. Okey, kita bagi duit kopi, duit minyak, duit balik kampung, duit balik duit Bukit Katil. Fira dah ada di hujung sana. Sabar Kak Fira. Kita ada untuk Kak Fira ni. Adik Fira ni. Dik, kau gelap sikit. Boleh gelap sikit je. Gelap sikit je. Tinggi-tinggi kita dengar daripada langit turun ke bumi. Berapa yang ada untuk orang Bukit Katil? Cik. Weh, Bukit Katil bahayalah. Bukit Bantal ada Bukit Bantal. Bukit Bantal tak ada, weh. Bukit Katil je ada. Aduhai. Bagi ke Fira tadi. Bagi ke Fira lagi. Nama anak apa anak tadi ada? Ryan. Ryan. No, Ryan. Raja Ryan. Nama Raja Ryan. Bagi ke adik Ryan tu. Bagi dia. Ini yang pergi ke Razak ni. Aku ingat ke Halim. Rupanya Razak dia. Urusan bersama dengan Cik Deng kan ada. Macam mana tu, Dik?
Mudah. Tengah menggunakan WhatsApp ya. WhatsApp je. Sekali je adik hantar kan? Ah, sekali ya. Esoknya dapat keputusan lulus, lepas tu terus ambil kereta dalam masa 2 minggu ambil kereta. Dalam masa 2 minggu lah. Sebenarnya satu hari lah lulusnya. Ah, satu hari. Ah, mana petang kau hantar petang ni? Besok, bukan besok be. Malam tu dah lulus be. Telefon tak boleh. Kau dah berpeluk dengan Fira. Telefon tak angkat-angkat. Pukul 11 malam. Mana nyaknya? Pukul 3 dah tidurnya. Ting-ting-ting-ting. Dan kita nak tanyalah urusan ni agak senang melalui WhatsApp. Lepas tu dalam 2 minggu saya siapkan kereta, betul? Betul-betul. Dengan tukar timing bag semua sekali. Dan aircon pun kita servis. So macam mana tu? Kali pertama tak tengok lagi kereta, lepas tu tengok terus nak ambil. Macam mana tu? Sebab ramai saya tengok kat YouTube semua yakin lah dengan Cik Din kan. Lah. Ha, tu yang saya tu yang kau yakin juga tu lah. Ha, yakin lah. Datang tadi tu nak ambil. Aku kata sign lah dulu. Ha, lepas tu tukar nama lah dulu. Lepas tu rotek tak siap lagi. Aku tengah buat rotek. Kau sabar ya. Okay. Ha, lepas tu kau pergi mandi dulu kejap lagi. Mandi mesti, babe. Mandi mesti. Semalam nak ambil kereta. Terlatah orang rumah macam mana Fira tu? Ha. Tak lena. Tak lena. Dia tidur tak lena ke? Kau kejut dia semalam. Jom kita tengok telatah mereka kahwin muda wei. Du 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 du. Ala aku empuk nyawa kau karam, lupa nyawa kau karam. Ha. Pesanan terakhir dari orang Bukit Katil kita untuk kawan-kawan, teman-teman, rakan-rakan Seratu Melaya, kalau nak cari kereta, nak beli kereta, pesananlah sikit adik. Kalau nak beli kereta boleh lah beli dengan Cik Din. Sebab mudah lagi WhatsApp je. Lepas tu senang lulus. Kereta pun alhamdulillah. Duit bayar berapa dia duit? Tak ada bayar. Duit insurans ada bayar? Tak ada. Duit tukar nama tak ada bayar? Tak ada. Semua tak ada bayar. Aku je bayar kat dia. Aduhai. So nak cari kereta, nak beli kereta Cik Din kan? Cik Din kan ada. Cik Din kan ada. Terima kasih untuk adik Hafiz setelah berkali-kali di Bukit Katil. Lalah jadi Bukit Bantal kat sana. Semua tak ada. Tak ada apa. Tak perlulah rasa gusar. Tak perlulah rasa susah. Bila ada masalah kereta, Cik Din kan ada. Jom WhatsApp segera kepada saya 0123400034 kali ini. Pasti nyata bila jenengan ada. We'll be right back.